Hari ini Majelis Islam Sarawak telah pun menetapkan garis panduan untuk ibadah korban, solat Jumaat, solat lima waktu berjemaah dan solat Aidilaha yang buka kuasa 1 Julai 2020. Unit agama lain di UNIFO telah juga menetapkan garis panduan untuk pelbagai majlis keagamaan, iaitu perkahwinan di rumah ibadat, pengkebumian dan menziari kubur. The other day I went, saya pergi beli barang dekat market. One gentleman approach me, dia kata, bila saya dapat menziari kubur bapak saya? Bapak saya menangis nunggu saya di sana. So today we give you, dari 1 Julai bolehlah mencari kubur. Tapi itu juga ada SOP-SOP untuk menentukan aktiviti itu dapat jalankan, tapi kesihatan kita juga dijaga. Kementerian Kerajaan Tempatan dan Perumahan Sarawak telah menambah baik garis panduan bagi sektor makanan, pasar tani, pasar malam dan pasar siang berkuat kuasa 26 Jun 2020. Kementerian Pelancongan Kesenian dan Kebudayaan Sarawak telah menetapkan garis panduan untuk majlis rasmi kerajaan, swasta dan bisnes event. Ini termasuk mesyuarat tahunan untuk persatuan dan NGO. Ini berkuat kuasa serta merta. Majlis Sukan Sarawak telah menetapkan garis panduan tambahan bagi pembukaan kolam renang yang akan berkuat kuasa 1 Julai 2020. Pelaksanaan majlis sosial, majlis perkahwinan, pertunangan, majlis akidah, doa selamat, tahlil, majlis sambutan ulang tahun, hari jadi dan majlis reunion juga dibenarkan berkuat kuasa dari 1 Julai 2020 dengan kapasiti maksima 250 orang atau kurang mengikut saiz ruang dan menentukan penjarakan sosial dapat diamalkan. Sektor kewangan, kredit komuniti dan pajak gadai dibenarkan untuk beroperasi seperti biasa berkuat kuasa 1 Julai 2020. Ingin dimaklumkan sebuah semua garis panduan terperinci boleh dimuat turun di dalam portal rasmi Ministry of Local Government and Housing. If you're not sure, make sure you download all this.